Dari segi penumbuhannya, sebagaimana yang tuan-tuan tahu, pas tertubuh hasil daripada kesadaran di kalangan UMNO, golongan ulama ketika itu, untuk menubuhkan satu cawangan, satu wing, satu sayap. Akhirnya daripada itu tertubuhlah PAS. Saudara-saudara, slogan yang mengatakan PAS menggantikan UMNO, slogan itu hanya boleh terpakai dari segi retorikanya. Retorik artinya perkataan. Retorik artinya seruan. Retorik artinya menaikkan semangat. Retorik artinya cerita yang, minta maaf saya sebutkan, isinya kosong. Itu namanya retorik. Tetapi dalam zaman ini, orang Meru, orang Bukit Kapak, orang Kapak, orang Kuala Selangor, orang Sarjana Impian, bukan nak dengar retorik, mereka nak lihat realiti apa yang mereka boleh lihat dengan mata, boleh dengar dengan telinga, boleh sentuh dengan jari-jari. Pertama, apakah mungkin saudara-saudara, teman-teman PAS yang hadir pada malam ini, PAS bertanding 20 kerusi daripada 56 kerusi di Selangor, sementara UMNO bertanding 35 kerusi, tak salah saya, daripada 56 kerusi. Bayang, 20 dengan 35, perbezaan 15 kerusi. Tetapi kalau kita tengok dalam susunan, dalam barisan nasional, UMNO yang terbanyak. Di Dewan Parlimen, dalam Parlimen, UMNO yang terbanyak. Gabungan daripada Dewan Undangan Negeri, ahli-ahli Dewan Undangan di seluruh Malaysia, dikatakan UMNO yang terbanyak. Tuan-tuan ambil satu persatu daripada negeri itu. Saya tidak mahu membentangkan, mengkonfuskan tuan-tuan dengan statistik-statistik itu. Johor, UMNO terbanyak. Melaka, UMNO terbanyak. Negeri Sembilan, UMNO terbanyak. Selangor, UMNO terbanyak. Perak, UMNO terbanyak. Terengganu, UMNO terbanyak. Hanya Kelantan, hanya Kedah, hanya Pulau Pinang, UMNO bukan tidak terbanyak, tetapi tidak cukup untuk menyaingi PAS dan parti, dua parti yang lain, DAP dan PKR. Saudara-saudara, akhirnya yang ketiga, poin saya yang ketiga ialah, macam mana PAS tidak mungkin boleh menyaingi UMNO? Sebab PAS, kita ambil saja PAS di Selangor ini. Apa yang PAS buat sekarang ini untuk menentukan PAS berada di satu tahap dalam mana 5.4 juta rakyat di Selangor ini, pertama, mempunyai keyakinan kepada PAS. Tuan-tuan tanyalah di mana-mana, di kampung, di bandar, di pinggir bandar, orang hilang keyakinan dengan PAS. Orang hilang keyakinan dengan PAS sebab antaranya pesuruhjaya PAS yang ada sekarang ini, saudara-saudara, menganggap murtad bukan masalah besar. Tuan-tuan bayangkan, dia kata murtad bukan masalah besar, akidah bukan masalah besar. Masalah lebih besar daripada akidah dan murtad ialah pemulihan itu. Cuba tuan-tuan bayangkan, takkanlah orang Meru begitu bodoh untuk menerima kenyataan ini? Takkanlah orang Bukit Kapar begitu bodoh menerima kenyataan ini? Takkanlah jalan step ini, jalan persiaran Hamzah Alam ini, begitu bodoh untuk menerima kenyataan ini? Bayang tuan-tuan. Saya tengok buka surat khabar hari ini, Roni Liu, tuan-tuan depan, Roni Liu daripada DAP, exco DAP, marah-marah dan membatalkan hasrat Majlis Daerah Kuala Selangor untuk mengasingkan laki-laki dan perempuan, pasangan yang datang, yang bukan mahram, yang belum kahwin, menuntun wayang, supaya dalam panggung wayang itu diasingkan antara laki-laki dengan perempuan. Saudara-saudara, orang PAS tak jawab apa.
Pas Lango jawab, perkara ini tidak dibawa untuk dibincang dalam Pas Lango. Itu jawapan. Bukan itu jawapannya. Jawapannya sokong ke tidak. Sokong ke tidak. Asasnya agama. Asasnya hukum hakam. Macam mana kita jawab pula mengatakan kita tak bincang dalam PAS. Kita tak bincang dalam PAS lama. Bayang tuan-tuan, kalau saya ditanyakan sebagai pesuruhjaya PAS, apa saya jawab? Saya sokong cadangan ataupun tindakan yang nak diambil. Sekurang-kurangnya kita telah melaksanakan satu tuntutan agama, walaupun suasananya kurang mengizinkan untuk kita menjalankan keseluruhannya. Ya, ya, berhormat. Jadi,